أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين إن شاء الله kita sama-sama membuka majlis kita dengan kita sama-sama baca surah Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بشكر بدأ الله سبحانه وتعالى صلاة وسلام kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabat, kepada para mujahid, kepada orang-orang yang berjuang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala sehingga hari kiamat. Insya-Allah pada malam ni kita akan baca kitab Bahrul Mazi muka surat yang ke-18. Hadis masih lagi hadis yang pertama, iaitu tentang kelebihan dan juga keperluan kepada at-tuhur, iaitu bersuci. Jadi oleh kerana dalam hadis yang kita telah baca pada minggu lepas masih ada lagi sedikit hujung hadis tu, iaitu berkenaan dengan harta sedekah. Jadi pada malam ni kita akan baca masalah yang ke-36 dalam kitab ni, dalam kitab jilid yang pertama ni. Kata Syekh Nawawi, masalah yang ke-36, harta khianat tiada sah sedekahnya. Itu tajuk dia pada malam ni, iaitu harta khianat nama dia. Tapi kita sebut, yang disebut dalam hadis ialah gulul, iaitu harta-harta yang tidak didapati dengan cara sah lah, gitu maksudnya. Jadi sini ialah nama dia harta khianat. Khianat ni diberi nama sebab kita sebut hari itu kerana asal perkataan ulul ni ialah harta yang diambil oleh orang-orang semasa peperangan. Jadi orang Islam sepatutnya bila dia dapat harta dalam peperangan ni, dia mesti serah, dia mesti letak setempat. Dia tak boleh ambil awal-awal pun dalam poket dia, budak kocek dia, tak boleh. Dia kena letak setempat dulu. Lepas tu ketua perang Islam tu barulah bagi harta tu ikut cara-cara pembahagian Islam lah. Selepas daripada tu barulah dia boleh harta tu. Jadi kalau ada walaupun 10 sen pun dianggap harta tu dipanggil harta ulul. Jadi yang disebut dalam hadis Nabi yang kita baca pada minggu lepas ni, iaitu Nabi SAW kata, dia kata wala sadaqatun min ulul, tidak diterima sedekah kalau daripada, dia terjemah sini khianat. Itu khianat tu macam kalau kita bagi ni khianat tau. Khianat ni macam-macam lah, tapi kita baca hadis ni, kita baca penjelasan oleh syekh ni. Dia kata, ya saudaraku, wahai saudaraku, adalah harta khianat, yakni harta daripada jalan haram, itu tiada berpahala sedekahnya, sama ada jalan haram itu dengan judi atau jalan curi atau helat jualan dan timbangan dan helat pada penyukat atau sebarang harta jalan tipu, jadi dan lain-lain lah. Itu maksud dia. Jadi sini dia sebutkan sini lah maksud ulul ni tidak terima sedekah, Nabi kata kalau harta tu ialah harta tidak halal. Jadi maksud sini ginilah maknanya. Jadi kita ni memang sedekah memang baguslah, tapi kita kena tengok harta tu harta halal ke tak. Macam ada orang kata, macam ada orang bukan ada orang. Kalau kita baca baru ni, saya tak tahu lah, Sat Kobo kata. Sat Kobo dia kata toke dadah, kata pergi Mekah. Lepas tu, tapi kena takak dalam di Mekah, kena takak dekat KLIA. Jadi maknanya kalau lah kata orang jual dadah, kata jual dadah, harta tu haram belaka lah maknanya. Jadi kalau haram pergi sedekah pun Allah Ta'ala tak terima, jadi buat penat je. Jadi dosa tu sedah tak terima pula. Jadi banyak mana pun, sebab itulah maknanya kita ni kalau nak cari harta biar halal,
Ha, gitu. Jadi disebut sini khobda'ah lalu ni. Khobda'ah lalu ni maknanya melampau lah haji. Orang ni haji daripada Melaka kan. Takut kita cakap Terengganu nanti kan. Oh. Jadi doa lalu ni melampau-lampau lah ni. Dia sebut sini. Judi ke, curi ke. Benda lagi sini dia sebut. Tipu ke. Dia sebut sini tipu timbangan. Tipu timbangan tu maknanya sebab tu lah. Eh, maknanya kan. Orang ngelak lah panggil tau. Sini dia kata dalam bahasa lama ni helak. Oh, kita mengelak tau eh. Orang bahasa Terengganu dia. Jadi ngelak tu maknanya ngelak dacing, ngelak timbangan. Kalau learning tu kau pakai nombor tau. Pakai letak je tek-tek-tek-tek. Oh, tengok. Ha, apa? Dia naik harga lalu. Ha, tapi kita pun ada tengok juga tau. Dia tekan-tekan nombor. Ha. Jadi kalau style dulu, orang yang nimbang tu. Jadi, dia kata sekilo gini, sekilo pisang gini. Apa tu? Ha, ginilah. Ha, jadi sebab itulah. Hak moleknya, ialah kalau nak selamat, kita ni kalau jual, biar kalah lagi kita. Kan, kita kan? Ha, biar rugi kita sikit apa. Ha, daripada kita terambil duit orang. Nanti kita pun kata, oh dia tu bagus, nega. Tapi lepas tu, oh banyak derma, sedekah ni. Tapi Nabi SAW kata, sedekah daripada hulu ni tak diterima. Gitu eh. Ha, jadi disebut sini banyaklah. Helak jualan, helak timbangan, helak penyukat. Jadi ada orang tanya orang biasanya. Ialah dia kata, kalau kita ambil untung, nega. Ambil untung ni banyak mana boleh. Ha, misalnya kata tak orang apa ni orang jual dia tahulah berapa. Ha, kalau orang jual hardware tak dia tulis, saya ingat lagi kan kecil dulu kan. Oh, ayatih oh, itu kan dia tulis itu, dia tulis nombor itu, kita tak faham. Ha, tapi dia ada nombor ni di barang tu, dia tulis dah itu. Lepas tu dia tulis harga di situ RM7, tapi dia tulis adalah tak gitu tak kan. Ha, dia tahu itu tu harga modal dia. Jadi bila kita minta tahu dia buka apa, oh boleh lah RM5 ke RM9 ke. Tapi modal. Jadi ada orang tanyalah. Ni soalan biasa, FAQ. Oh. Frequent asked question ni. Dia kata boleh berapa persen orang nega ambil untung. Ha gitu eh. Ha, jadi ni jawapan dia lah gini eh. Benda ni dia terpulang kepada benda tu. Benda tu jenis barang apa? Ada barang-barang ni barang-barang keperluan. Macam teh ke berah ke, itu barang keperluan panggil. Ada barang-barang orang panggil barang mewah tau, luxury eh, luxury barang mewah. Barang mewah tu maknanya kalau tak ada tak apa, tapi orang nak pergi beli juga eh. Macam kita tau. Oh, macam setengah-setengah benda tu, barang tu melampau-lampau mahal dia tau. Tapi barang tu kalau kita tak beli tak apa, dah orang nak pergi beli juga. Ha, jadi setengah ulama kita ambil pendapat gini lah, dia kata kan, kalau barang tu barang keperluan orang ramai, jadi dia tak boleh ambil untung lebih. Ada yang kata apa ni separuh, ada yang kata tapi itu tolok-tolok semua tu, tolok-tolok mana, tolok pengangkutan, tolok kos, tolok gini-gini eh. Tolok upah kedai semua tu. Tapi kalau lebih, kata lebih daripada separuh, ada kata tak boleh tau. Kalau barang tu barang keperluan, tapi kalau barang tu barang mewah, bawa orang ramai tak perlu pun, tapi setengah orang je nak beli barang macam tu, kita tak kisah, pandai-pandailah. Macam kata dah tahulah saya pergi apa ni tengok pinggan mangkuk tau. Orang puan suka pinggan mangkuk, ada puan belakang ke tak ada tau. Pinggan mangkuk ni. Hari tu saya pergi ke Jepun. Ada apa ni orang Malaysia lah, degi tu dia singgah Jepun tu, dia kata, "Oh, datuk lah nak pergi mana?" Dia kata nak pergi beli tu, nak pergi beli dia pinggan mangkuk ni Naratoke. Nara nama kita sebut pun tak pandai. Tu aje eh. Oh, gitulah dia sebut tu. Ada kilang di Jepun tu. Barang tu ya Allah, doa lalu kata pinggan kan. Pinggan tu sepinggan, seset pinggan tu sampai kat ribu-ribu. Tembonda kata pinggan. Kita makan pinggan kat kedai RM2 pun kenyang tau. Oh. Jadi nak ceritanya ada orang tu jadi gitu. Jadi kalau kita tak tengok pinggan dia tu, ada masa saya dulu di UK kan. Dia kata bila makan-makan tu kata, "Sedap tak makan?" dia kata. Sedap kata. Biasalah kita. Cik tengok alih bawah. Dia suruh tengok. Oh, jenis mahal. Pandang pun. Dok kata dia beli kat Nu je, kat bandar je. Dia kata RM2. Oh, tapi tak rasa benda-benda pun dok. Sama je dok. Pinggan mangan benda. Tapi maknanya kalau barang jenis gitu, kalau tak ada tak apa, jadi terpulanglah kepada orang nak jual tu, dia nak ambil untung berapa persen kepada dia. Ha, asalkan tak boleh tipu. Tak boleh tipu mana? Modal tak lepas. Dah modal tak lepas.
jual gua ni tau. Ah gitu kan. Itu nipu dah ni. Ah jadi nipu tu tak boleh. Itulah maksud dia gini. Ah jadi dalam kesimpulan daripada hadis ni yang disebut ni ialah sedekah ni Nabi kata tak diterima daripada gulu. Gulunya saya sebut asal tadi gitu, asal yang rampas-rampas tu orang buat lari tu, tapi masuk sini ialah semua jenis benda-benda hak cara boleh cara melalui cara haram. Tak kira kau ni banyak orang rasuah ke benda ke gitu kan. Okey, jadi jadi kemudian dia kata daripada pencarian yang haram, maka semua seksa Allah lebih hampir kepada yang empunyanya seperti sembahyang dengan tiada suci jua. Ha, jadi kita baca hari itu sembahyang ni kalau tidak bersuci tak diterima. Tapi tak diterima tu kalau sengaja, maknanya dah sengaja ni pula dia akan boleh jadi dosa besar. Maknanya kita sembahyang tapi sengaja tak suci. Dia buat tu tak sah tu sedar, tapi dosa besar pula, dosa pula. Gitu kan. Jadi dosa besar, setengah ulama kata yang kita baca minggu lepas, dia boleh bawa kepada kufur, boleh jadi kafir maknanya. Orang yang buat gitu sebab apa? Sengaja dia buat dosa besar. Tapi setengah ulama lain kata dia tak kafir, cuma jadi dosa besar sama macam bunuh orang gitu kan. Bunuh orang dosa besar juga kan, tapi taklah jadi kafir. Kemudian maka kepada seksa lebih hampir sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wala sadaqatun min ulur, dan tiada diterima Allah sedekah daripada harta khianat. Itu cerita pasal ni lah. Kemudian ada pula ni, ini satu soalan lain pula ni, orang orang biasa tanya juga, iaitu masalah terima sedekah pula. Ini cerita lain sikit ni. Ini Allah Taala tak terima kalau harta tu haram, jadi tak payah sedekah lah gitu. Tapi kita tak payah tanya pula ni. Kalau kena sedekah tu, Eh, nak ubah bitih dalam sejik kata. Bitih mari halak dok tu. Tak payah tanya. Sebab kita tak ada hak tanya. Kalau tanya, wajib tanya, habislah orang kedai tak kan. Orang kedai maknanya kena tanya belaka. Ni bayar bitih, ambil bitih mana? Tengok-tengok. Jadi maknanya menyusahkan dia panggil tu. Tapi saya nak cerita ni satu lagi, ialah masalah hak biasa orang tanya, ialah kalau kita terima hadiah ataupun bermuamalat dengan orang. Bermuamalat ni berjual beli ke berapa benda harta ni dengan orang yang tak tahu duit ni haram tak haram. Jadi Imam apa ni Ghazali, dia bahagikan orang ni kepada 4 jenis. Kata, 4 jenis. Ada orang nombor 1 ni ialah confirm halal. Mana ni? Memang harta ni memang jenis orang baiklah, dia tak buat benda-benda haram. Itu nombor 1. Yang kedua, orang yang confirm haram. Memang dia ni tokek arok, tokek dadah, tokek tak tahu tokek mana lah. Ni tokek penipu, tokek mana haram, confirm haram harta dia. Yang kedua, yang ketiganya, orang yang banyak haram daripada halal. Maknanya harta dia capuk pun. Yang keempatnya, yang banyak halal daripada haram. Gitu ni. Jadi ulama-ulama kata hak yang orang hak halal ni memang comfort tu memang boleh, tak ada masalah. Hak haram memang dia ni betul-betul kata harta dia memang harta haram, itu pun tak boleh. Yang tadi boleh, yang ni tak boleh. Yang kedua pula, yang ketiga pula, orang yang banyak haram tapi sikit halal. Orang macam ni dia kata adalah elok-eloknya kita jangan terima, jangan bermuamalah dengan dia. Yang ketiga, yang keempat tu ialah orang yang banyak halal tapi ada haram. Yang tu dia kata makruh. Makruh kalau kita bermuamalah dengan dia. Tapi kesimpulan satu lagi lah tuan, kita tak wajib tanya. Ini masalah biasalah. Biasanya kalau dekat bank ni, biasa orang kita kalau orang ni memang kata dia ni kaki haram kata, boleh tak kalau bank Islam lah kata, dia simpang duit dalam bank Islam. Jadi itu jadi perbahasan juga tu masa dalam duduk bincang dalam bank Islam. Boleh ke tak kita terima kalau orang tu confirm duit dia tu dia haram atau dia nak simpan kita, nak simpan dalam bank kita. Tadi bank-bank mana nak tanya tak, dah mu mari pergi mana ni, kepada aku ni mana-mana bung aku. Itu jadi masalah sikit situ lah. Itu sebab tu dia kata ada setengah-setengah bank tu dia buat undang-undang, dia kata kalau orang tu haram, memang betul-betul haram, dia tak terima. Jadi hok ni lah, hok duduk bincang-bincang dengan ni, ialah last sekali ialah dia tak bagi tanya gitu, last sekali dia tulis kat depan tu. Setengah-setengah bank, dia tulis itu,
pastikan duit yang anda apa ni bawa masuk dalam bank ni adalah duit yang halal saja. Ini cerita orang Islam lah ni. Dan kalau tak halal, pastikan jangan simpan di sini. Tapi orang bank tak wajib tanya, tak boleh tanya lah. Dalam Islam macam tu cukup lah, dia tak boleh tanya lah. Kalau tanya jadi susah kan. Macam Nabi kita lah kan, Nabi SAW ni dia dulu bermuamalat dengan orang kafir kan, orang Yahudi. Orang Yahudi ada, orang musyrikin pun ada zaman Nabi tu kan, masa di Madinah. Masa Mekah tak sahkira lah, di Madinah. Jadi masa Madinah tu ada orang Yahudi, ada orang musyrik yang tak Islam ni. Jadi orang musyrik, orang Yahudi ni bukan kira bahasa dia tau, halal tak halal, riba ke benda, tak kira. Jadi dia ceritakan hujah orang ni, kata Nabi pun buat muamalat tu yang tak patut tanyalah, kata kan, harta punya ambil mana kan. Tapi maknanya eloknya ialah kalau orang tu pas banyak harta haram tadi kita sebut, ialah makruh kita bermuamalat dengan dia. Dan terima hadiah pun sama juga lah ni, kalau dia bagi hadiah ke kita. Jadi misalnya kata bank nak terima bagi hadiah kita, hadiah ni bukan hadiah ni, cerita lain pula. Kalau simpanan premium tu cerita lain tu, saya tak nak cerita sini ni. Tu cerita pasal bank lah kata kan. Bank atau Islam lah kata kan. Kalau Islam tak ada masalah, bank atau Islam, lepas tu nak bagi hadiah kata kita. Bagi hadiah nak macam mana? Tak tahu yang baca butam dia. Babun fi ma ja'a fi fadli tuhur. Okay, kita baca seterusnya pada malam ni muka surat 18, iaitu bab yang telah datang ia pada kelebihan bersuci. Sekarang ni dia nak cerita pula hadis . Hadis seterusnya itu kelebihan bersuci. Kelebihan bersuci yang tadi tu syarat, bersuci syarat, ni sekarang kelebihan. Apa dia? Jadi itulah kebaikan . Bila kita ni belajar, di samping kita ni belajar fiqh, kita kalau kita belajar fiqh, kita tahu hukum je. Dia kan cerita hukum je. Wah, ni sah, ni batal, ni sah, ni batal, ni makruh haram gitu. Tapi kalau baca hadis, dia akan jumpa macam-macam tau. Dia tak jumpa, dia cerita pasal hukum, dia cerita pasal kelebihan. Sini kita panggil sini fadilat ni. Kalau dalam tu yang orang baca masjid ni fadilat, fadilat, fadilat. Jadi ni, tapi fadilat wuduk ni jarang sikit . Jadi kita baca . An Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza tawaddaa al-'abdul muslim awil mu'min fa ghasala wajhahu kharajat min wajhihi kullu khati'atin nazara ilaiha bi'ainaihi ma'al ma'i aw ma'a akhir qatril ma'i aw nahwi hadza. Jadi tu satu potong hadis . Dipanjang lagi. Lepas ni kita baca satu-satu . Insya-Allah. Maksud dia sini, ketahuilah kiranya ya saudaraku, kelebihan mengambil air sembahyang itu besar sebagaimana dikeluarkan oleh At-Tirmizi. Demikian bunyinya, dia pun sebut sini. Jadi nak cerita pasal inilah kelebihan kita ni ambil air sembahyang . Kelebihan kalau disebut sini lah kelebihan iza tawaddoa, bila seorang hamba itu ambil air sembahyang . Jadi dia sebut ini iza tawaddoa al-abdu yang saya baca tadi tu, artinya diriwayatkan daripada Abu Hurairah. Katanya Abu Hurairah ni, kalau kita terdengar maknanya Abu Hurairah ni ialah sahabat Nabi. Dia ni masuk Islam akhir . Lewat dah dia masuk Islam ni. Bukan lewat masuk Islam, dia jumpa Nabi tu akhir. Orang lain jumpa awal-awal lagi, tapi dia ni akhir-akhir tau. Nabi-Nabi dekat-dekat yang 2-3 tahun nak wafat . Baru dia berpindah. Sebab dia ni orang daripada orang dia, orang Yaman. Orang sebelah Yaman. Lepas tu, jadi dia berpindah ke apa ni? Ke Madinah. Lepas tu, dia pun jadi orang panggil dia Sayyid apa ni tu. Ada tempat, satu tempat sini tau, Lenirau. Ada kat Masjid Nabi tu, tempat tinggi sikit tu. Tempat tinggi tu, dipanggil itu Ahli Sufah dia panggil situ. Ahli Sufah tu tempat orang-orang bujang, dia kata orang tak ada isteri, orang tak ada rumah, duduk situ, duduk sejik tu. Ketua dia Abu Hurairah ni. Jadi Abu Hurairah ni dia sekejap je jumpa Nabi, 2-3 tahun lepas tu Nabi meninggal. Jadi dia pun kadang-kadang tu dia pun jadi, mula-mula dia cerita dia ialah orang pelik ni. Jadi orang pelik ni, berapa bulu Abu Hurairah ni jumpa Nabi sekejap, tapi hadis dia banyak tau. Kita jumpa sama hadis Abu Hurairah. Sini Abu Hurairah, ni Abu Hurairah. Macam mana pula Abu Hurairah? Sebab itulah orang Syiah dia tolak Abu Hurairah ni. Dia kata Abu Hurairah nipu, dia kata. Sebab tu. Jadi bila kita tolak Abu Hurairah, jadi habislah hadis-hadis, banyaklah hadis-hadis ni yang tertolak ni. Sebab Abu Hurairah ni antara orang yang paling banyak meriwayatkan hadis. Jadi bila tolak ni, adalah ulama-ulama ahli sunnah ni pula tulis buku khusus. Yang jumpa tu tak ada tempat tu . Saya jumpa tajuk dia tempat tu lah, saya rasa ada 400 muka surat kot dia tulis situ. Tajuk dia benda Difa'an Abi Hurairah,
mempertahankan Abu Hurairah. Mana cerita pasal Abu Hurairah je? Sebab nak jawab balik apa ni yang orang Syiah jahat kata Abu Hurairah tak boleh pakai, tak pakai. Ha, jadi sebab itulah kita hadis sunnah wal jamaah kita ni terima Abu Hurairah. Eh? Sebab Abu Hurairah ni sebab dia kata dia jumpa Nabi, lepas tu dia kata aku kata dengar hadis tak ingat, dengar hadis tak ingat. Mana kok kata? Ya Rasulullah itu. Jadi Rasulullah pun suruh hapo kain dia, kain tu dia tu. Rasulullah pun doa, ha, tiup situ, lepas tu suruh tok dada dia. Lepas tu dia kata semua benda aku dengar ingat belaka. Ha, tu kelebihan dia lah. Jadi satu lagi ulama kata ni orang kasar lah, orang kasar buku tadi eh. Nak cerita buku tadi 400 muka di Fa' Abu Hurairah tajuk dia tu. Jadi dia kata satu lagi waktu lebih Abu Hurairahnya ialah Abu Hurairah ni dia tak macam orang lain. Orang lain ni, sahabat-sahabat Nabi lain ni ada pedagang, ada petani. Orang sibuk petani, dia pergi sibuk kebun lah. Pagi pergi kebun, pagi kebun, petang baru balik. Kebun kurma ke kebun anggur tak kira lah. Kebun ni. Orang sibuk neger pula, neger bukan kedai dia. Jadi, orang duduk sejik ni ialah ahli sufah tu lah. Ahli sufah ni jadi dia tiap-tiap hari duduk ikut Nabi je. Nabi ke sini, ke sini. Jadi dia ingat belakang sebab tu. Banyak benda dia boleh ke dia. Ha, jadi orang lain ni jangan duduk dekilah. Oh, nak macam mana tak? Dah sibuk kerja. Tak salah kerja. Ha, jadi sebab itulah tak ramai sahabat Nabi ni yang meriwayatkan hadis. Kecuali setengah-setengah saja yang memang terror lah kan. Oh. Ada lagi orang lain. Tapi Abu Hurairah ni dia kepala situ kan. Jadi dikata kat sini artinya diriwayatkan daripada Abu Hurairah katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila mengambil wuduk seorang hamba Allah yang muslim atau mukmin. Ha, kenapa ada dua? Dia kata sini kenapa ada dua muslim atau mukmin? Ha, sebut sini syakrawi. Ha, kata syakrawi ni maknanya periwayat hadis tu kadang-kadang dia eh aku dengar ni apa ni mukmin ke muslim lah. Ha, tapi muslim mukmin. Ha, jadi sini ialah syarat dia ialah mana seorang tu mesti muslim lah ataupun mukmin. Dalam kaedah, kaedah dia kata gini. Ha, dalam kaedah muslim dengan mukmin ni sama ke tak? Muslim dengan mukmin ni sebenarnya tengok kalau ikut dalam kaedah dia, dia kata kalau dia bersatu dia berlainan, tapi kalau dia berlainan tepat dia adalah satu. Oh, tu benda tu kaedah dia tu. Kaedah ulama eh. Jadi kalau kita tengok gini lah eh. Dalam ayat Quran ke dalam hadis Nabi SAW macam dalam hadis ni lah. Kalau dia sebut dua-dua bermakna lain-lain. Tapi kalau sebut se, makna satu. Oh, gitu. Kalau dia sebut dua-dua satu tempat tu makna dia ialah lain-lain. Tapi kalau sebut se je makna dia satu. Oh, gitu. Oh, jadi contohlah contoh gini kita. Dalam ayat Quran kata qad aflahal mu'minun, dalam Quran eh telah berjaya lah orang yang mu'minun, orang yang beriman, telah berjaya orang yang beriman. Lepas tu orang Islam tak berjaya ke? Oh gitu. Ha, jadi sebab dalam ayat tu dia sebut se je, mu'min je, iman je, dia tak sebut Islam, dia tak kata qad aflahal muslimun, dia tak kata gitu, dia kata qad aflahal mu'minun. Jadi bila sebut iman saja tak sebut Islam, bermakna maksud situ ialah Islam dan iman. Ha, gitu. Kalau disebut dua, dua-dua setempat macam dalam satu surah tu dalam Quran kan. Apa ni? Dalam satu soal Hujurat ni. Eh. Hujurat ayat yang ke-13, 14, 15. Nak baca pun panjang juga ni. Eh. Tapi kesimpulan dia kata sini ialah dalam ayat tu dia cerita pasal iman dengan Islam. Itu kan. Ha. Oh. Dalam ayat itulah kalau bunyi dia qalatil a'rab amanna kullam tu'minu walakin qulu aslamna. Jadi ada dua benda situ dalam ayat tu. Dalam ayat tu disebut Islam boleh sebut, perkataan is iman boleh sebut. Bila dia sebut dua-dua dalam satu tempat gitu, jadi makna dia tu berlainan. Makna berlainan tu apa? Islam tu ialah benda luar, iman tu ialah benda dalam. Tu maksud dia. Eh, tapi kalau dia sebut dua-dua tu satu-satu saja disebut, maknanya merangkumi dua-dua, iman dan juga Islam. Jadi apa beza benarnya? Oh, bezanya benarnya ialah Islam ni ialah luaran. Beza kan. Islam luaran tu maksud apa? Kalau orang tu kata, orang tu dia masuk Islam, dia pergi jabat qadi, jabat agama, dia kata saya nak masuk Islam. Jadi dia pengucap lah. Jadi mengucap tok qadi tu, tok imam tu, tok benda tok jabat agama tu bagian Islam orang tu,
dia tak wajib tanya. Dia tanya, mu ni beriman ke tak? Dia tak wajib tanya. Mu, dia kata, saya nak Islam, Islam lah, sudah lah, tak payah tanya banyak-banyak. Gitulah, eh. Jadi bila dia dah Islam, dia dah mengucap dah, dia jadi Islam nama dia. Dia boleh IC Islam, dia boleh gini Islam, Islam ni, boleh surat tukar agama jadi Islam. Bila dia dah Islam, dia sembelih boleh makan. Dia nak nikah boleh dengan orang Islam. Dia benda lagi. Dia nak, boleh lah, yang boleh orang Islam-Islam tu boleh lah. Tapi kalau apa iman ni, dia dalam hati. Jadi iman dalam hati, kita tak nampak . Tak nampak . Itulah lebih kurang . Beza dia. Jadi yang kita naknya ialah iman dan juga Islam lah. Jadi dia sebut sini, dalam hadis ni disebut, kalau apabila seorang hamba tu hamba yang Islam, atau dia kata hamba yang mukmin. Jadi mana kalau sebut satu tu, mana boleh pakai dulu. Jadi atau-atau ni dia jadi salah satu tau. Mana-mana orang tu Islam dan orang beriman, bila dia mengambil wudu, dia kata, maka membasuh ia akan mukanya, nescaya keluar daripada mukanya sekalian kesalahan yang memandang ia kepadanya dengan dua matanya itu, dan dengar dua telinganya dan sebagainya, serta air ataupun serta akhir titik air. Gitu. Jadi maknanya sekarang ni, sebab itulah hikmah kan, apa ni, dikatakan bila kita ni ambil wuduk, kita kena basuh benda-benda hok buat salah, banyak buat salah. Benda banyak buat salah. Odoh muka. Lepas tu tangan, lepas tu kaki. Tak ada lah orang banyak salah tu kan. Lepas tu jadi hok dosa-dosa situ dia macam melekat situ . Jadi bila kita tengok satu benda, dia melekat di mata. Tengok apa ni, cium satu benda, melekat di hidung. Dengar satu benda, melekat di telinga. Lepas tu cakap benda-benda, tekat dengan mulut tu. Jadi Nabi SAW kata, bila kita basuh tak basuh muka, maka dia akan gugur lah. Jadi gugur sini, gugur mana? Gugur yang kata dengan setiap titisan air tu. Ada yang kata, satu lagi kata, au ma'a akhiri qatril ma'. Ataupun dengan titisan akhir yang terakhir. Yang kesimpulannya ialah mananya, bila kita basuh muka molek, insyaAllah kan, apa ni, dosa kita tu akan tu. Itulah di antara mananya yang ulama' kata tu. Jadi bila ulama' kata, gugurlah dosa bila kita basuh muka tu, itu maknanya benda tu bukan cakap saja . Tapi benda ni ialah memang ada hadis Nabi sebut macam tu . Jadi maknanya lepas ni bukan ulama' katalah ni . Yang gugur-gugur dosa tu. Tapi gugur dosa tu ialah memang ada hadis Nabi SAW. Jadi hadis ni dia kata hasanun sahih. Dia kata hasanun sahih tu maknanya hasan dan sahih . Hasan sahih ni hadis tu baik dan hadis tu adalah betul. Hingga keluar ia, keadaannya bersih ia daripada segala dosa. Maknanya bila setiap habis wuduk tu, dosa tu habis maknanya. Kemudian maka dengan hadis ini tahulah kita berapa banyak kelebihan mengambil air sembahyang itu sampai bersih diri daripada segala dosa. Tapi yang kita kena faham jugalah sini maknanya apa? Dosa yang dimaksudkan sini ialah dosa-dosa kecil, bukan dosa besar. Sebab dosa-dosa besar ni dia akan terhapus dengan taubat . Taubat tu ada syarat-syarat pula. Ada syarat 3, ada syarat 4 . Kalau kait dengan orang, dia jadi 4. Kalau kait dengan kita saja dengan Allah SWT, maka dia kena 2. Jadi yang gugur ni dalam ikut ayat semayang ni ialah dosa-dosa kecil . Kadang-kadang dosa kita tak sedar tau, dosa tu berlaku pada kita . Jadi maknanya bukan maknanya okay, kita kata saya tak payah taubat dah. Dok, kena taubat juga. Sebab apa? Sebab ni dosa kecil. Gitu . Kata Abu Isa, bermula hadis ini ialah hadis hasan lagi sahih, dan telah dikeluarkan dia oleh Muslim di dalam sahihnya juga. Jadi hadis ni maknanya ada dalam sahih Muslim. Jadi hadisnya ada kuat lah . Gitu. Masalah yang ke-38, muka surat 19 . Dosa mata dan keterangannya. Jadi Syekh ni nak cerita pula . Bila dia kata dosa mata, apa benda dosa mata tu? Berdegar dia. Jadi sebut sini, ya saudaraku, adalah mata itu jikalau kita haluskan fikiran padanya. So mikir molek ni, maka ialah nikmat yang terbesar yang dikurniakan oleh Allah SWT. Kerana dengan dia dapat melihat keindahan makhluk Allah dan dapat beberapa kesedapan
dan kenangan dengan dia, kesenangan dengan dia daripada segala yang tiada. Oh, kalau orang tak ada mata kan tak nampak benda, tak boleh tengok benda tu. Ni maknanya satu nikmat kan. Ha, sebab itulah al-absar ni, basar ni, al-absar dalam Quran tu kan, afala tubsirun, afala tubsirun tu dalam Quran tu kata tak, kamu tak nampak ke, kamu tak nampak kan gitu kan. Tak nampak maknanya benda ni banyak. Allah Taala ulang kan. Jadi kalau orang tu buta, orang tak nampak, ha, dia tak, jadi tak ada lah benda tu, tak nampak kan. Jadi Allah Taala bagi majoriti orang ni adalah nampak. Jadi bila nampak maknanya dia kena guna. Sebagaimana dalam ayat Quran yang lain nak dikata lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ayunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasmauna biha ulaika kal an'am bal hum adall. Dalam Quran surah Al-A'raf tu Allah Taala kata banyak orang ni masuk neraka. Sebab apa masuk neraka? Sebab dia ada hati tapi tak guna. Tak guna apa? Tak guna untuk mikir benda-benda ni. Ha. Jadi dalam ni dia kata mikir lah. Dia kata mikir dia dengan hati. Lahum qulubun. Ha. Kemudian dia kata ada mata tapi mata tak tengok. Bukan tak tengok, tak guna tengok untuk benda-benda dan tak masuk mikir. Kemudian yang ketiga azanun. Bukan azan ni. Azan isa. Tapi azan tu maknanya telinga. Dalam bahasa Arab azan tu telinga. Ha, dia plural. No. Kalau satu dia uzun. Kalau banyak azan. No. Kalau azan ni azan. No. Lain pula . Sebab apa dia suruh sampai ke telinga kok. Ha, kena kuat. Jadi disebut sini ialah dosa mata ni dia kata dia terbesar dan kesenangan dengan dia daripada segala yang tiada didapati akan dia oleh orang yang buta. Maka selama digunakan dia memandang barang yang diharuskan Allah, maka ia jadilah beberapa nikmat yang dipertaruhkan bagi bekal akhirat. Dan barang yang terpandang akan diharamkan Allah, maka dihapuskan dia oleh air sembahyang seperti terpandangkan perempuan ajnabi atau terpandang akan aurat laki-laki atau sebagainya, maka dengan air sembahyang hapuslah ia. Itulah kelebihan air sembahyang. Jadi dia buat contoh sini ialah dosa mata. Hak paling besarnya ialah memandang benda yang diharamkan lah. Jadi memandang benda yang diharamkan ni benda yang biasanya ialah aurat, dia kata kan. Oh, kalau lelaki dan perempuan tengok lelaki ataupun gitulah benda-benda macam tu. Jadi benda-benda tu lah dia kata yang biasa banyak yang berlakunya. Kita pun macam terutama sekarang lah Kalau dulu mungkin payah sikit. Dulu tak ada telefon, tak ada net, tak ada benda. Lain ni ada belaka tu jadi budak-budak tengok. Jadi budak-budak tak reti bahasa tu kan. Jadi tengok benda, dosa benda kan. Orang tahu benda. Jadi sebab itulah mana nak kena jaga nak kena ajar, nak kena tu maknanya kan, kena ni. Sebab bila orang ambil air sembahyang ni, sebab apa dia jadi dia lain tau. Basuh muka biasa lain, ambil air sembahyang lain. Sebab ambil air sembahyang ni dia kena ada niat tu tau, lillahi ta'ala tu tau. Saja aku mengambil air sembahyang mengangkat hadas tu. Kalau tak ada hadas, tak ada hadas mengambil air sembahyang tu, mengambil air sembahyang jadi bila saya mengambil air sembahyang kerana Allah tu, dia akan teringat Allah. Dia tak ada orang tu dia ambil air sembahyang tak teringat benda-benda. Kalau tak teringat benda-benda, dia tak sah pula. Jadi sebab itulah, oleh kerana ingat pada Allah Ta'ala itulah, maka menyebabkan dia tu akan gugur kat situ. Jadi tu kelebihan orang kata mana. Jadi tak ada, kalau basuh muka saja gugur tak? Tak gugur. Kalau dia basuh sama macam ambil air sembahyang, dia basuh lah. Basuh muka, basuh tangan, basuh kaki, basuh sabut kepala, tapi tak niat, maka dia tak gugur. Walaupun basuh juga. Jadi mana bukan sebab basuh tu, tapi sebab yang beza antara basuh dengan wuduk tu ialah sebab dia tu berniat. Jadi itulah besar niat. Jadi niat tu dia akan ingat pada Allah SWT. Begitu juga kan macam kita semayang kan. Tak ada orang semayang main kecuali budak-budak lah. Jadi nama dia takbiratul ihram. Takbir yang mengharamkan. Mengharamkan apa? Dulu boleh buat. Masa sebelum takbir. Lepas takbir tak ada tau. Tak ada gelok, tak ada suka, tak ada benda, tak ada musim-musim, tak ada tuan arah, selok sini, selok, tak ada lah, garuk, tak ada, gerok pun tak boleh. Gerok pun slow-slow, ya, gitu kan. Jadi menunjukkan apa? Orang tu dia ingat pada Allah Ta'ala. Paling-paling kurang lah, walaupun dia tak khosyok, dia tak benda, tapi paling kurangnya dia tak buat benda pelik-pelik tu kan. Kecuali orang hok pelik lah. Hok pelik, hok baru. Saya pergi hari tu dekat orang asli. Dekat kamera Highland. Masuk dalam 3 jam, masuk dalam tu. Panggillah semayang. Islam dah kata 8 tahun dah Islam. Mulai-mulai ada. Kita semayang je duduk gelok suka. Ha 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 ha. Suka.
Lepas sembahyang kita nasihat, dia kata tak ada wajuh dia kata. Oh, jadi ada juga lah gitu kan. Jadi tapi kita ni insya-Allah kan tak ada. No. Jadi molek belakang, tertik tening belakang lah bila sembahyang kan. Jadi setakat itulah dulu kan, insya-Allah kalau ada umur insya-Allah kita jumpa lagi lah minggu depan eh. Kita berhenti pada masalah mata. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.